Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 21 September bersama saya Nazira Syariat dan Juru Isyarat Azlina Muhammad Isa. Dan berikut tajuk utama malam ini. Malaysia, Turki tekad tangani Islamofobia. Juga sembunyi beras tindakan tegas menanti. Terima kasih. Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNGA ke-78. Dato' Sri Anwar Ibrahim tiba di New York dan menyertai lebih 150 pemimpin dunia lain menghadiri perhimpunan berkenaan. Perdana Menteri Malaysia ke-10 itu membuat penampilan sulung di UNGA dan dijangka akan berkongsi antara lain mengenai pelan hala tujuh negara di bawah rangka kerja Malaysia Madani. Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan dijangka akan turut berkongsikan usaha Malaysia dalam menangani krisis iklim untuk mencapai agenda 2030 serta beberapa lagi isu global. Ini merupakan kemunculan pertama Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri di perhimpunan tahunan itu dan beliau dijadualkan untuk menyampaikan kenyataan negara Malaysia pada debat umum Jumaat ini di Ibu Pejabat PBB. Tema perbahasan umum tahun ini ialah membina semula kepercayaan dan menghidupkan semula perpaduan global, mempercepatkan tindakan agenda 2030 dan matlamat pembangunan mampan ke arah keamanan, kemakmuran, kemajuan dan kemampanan untuk semua. Dalam parti itu sepanjang Datuk Seri Anwar di New York, beliau akan disertai Datuk Seri Zamri Abdul Kadir, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Kesehatan Dr. Zaliha Mustafa dan beberapa ahli parlimen dan pegawai kerajaan. Baik, sejurus tiba di kota metropolitan itu, Dato' Sri Anwar memulakan pertemuan dan mesyuarat bilateral dengan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan. Antara perbincangan antara kedua pemimpin itu ialah berkaitan usaha mencari jalan untuk menangani Islamofobia di peringkat global. Datuk Seri Anwar mengadakan pertemuan di luar sesi unggah itu di Turkish House Manhattan. Bulan lepas, Perdana Menteri berkata beliau telah berbincang mengenai Islamofobia dengan Erdogan menerusi perbualan telefon dan kedua-duanya bersetuju memulakan satu pergerakan bagi mengatasi serangan terhadap Islam, terutama di Amerika Syarikat dan Eropah. Dalam pertemuan lebih 30 minit itu jelas beliau, Turki akan melaksanakan strategi berkenaan di lokasi kegiatan yang berpusat di Eropah dan Timur Tengah, manakala Malaysia tertentu Tumpu di rantau Asia. Datuk Seri Anwar berkata, selain persidangan dan penerangan, penerbitan untuk menjawab prasangka dan sikap melampau terhadap Islam kepada masyarakat dunia juga akan turut dibuat. Antaranya penerbitan lebih 100 ribu naskah Al-Quran yang diterjemahkan dalam pelbagai bahasa. Perbincangan lanjut mengenai perkara itu akan diteruskan ketika Erdogan melawat Malaysia Disember ini. Dalam pada itu, Datuk Sri Anwar turut mengadakan pertemuan dengan pemimpin dari Iran Said Ibrahim Raisi dan Sri Lanka Ranil Wickramasinghe. Sementara itu, Datuk Seri Anwar dan Erdogan mengutuk sekeras-kerasnya insiden pembakaran Al-Quran baru-baru ini dan wacana populis yang menghasut ucapan kebencian terhadap Islam. Dalam satu kenyataan bersama yang dikeluarkan semalam, mereka juga menyatakan kebimbangan terhadap kemunculan bentuk perkauman baru yang bercirikan xenofobia, profil negatif dan stereotip terhadap umat Islam. Erdogan dan Datuk Seri Anwar menyatakan kebimbangan mendalam mengenai tren peningkatan kebencian, sikap tidak bertoleransi, diskriminasi dan tindakan keganasan terhadap umat Islam dan kesucian mereka yang telah mencapai tahap membimbangkan di banyak bahagian dunia terutamanya di Eropah. Kedua-dua pemimpin itu berkata mereka menyambut baik penerimaan resolusi Perimpunan Agong untuk mengisytiharkan 15 Mac sebagai Hari Antarabangsa Memerangi Islamofobia. Menurut kenyataan itu, Erdogan dan Datuk Seri Anwar juga menekankan bahawa tindakan kebencian agama, perkauman, diskriminasi dan xenofobia merupakan ancaman terhadap keamanan dan menghasut budaya keganasan. Tindakan tegas akan dikenakan kepada pihak yang cuba menyembunyikan beras tempatan di pasaran itu tegas menteri pertanian dan keterjaminan makanan KPKM Datuk Seri Muhammad Sabu susulan aduan orang ramai mengenai bekalan beras tempatan yang semakin berkurangan jelasnya pihaknya akan bekerjasama dengan polis di Raja Malaysia PDRM bagi mengatasi perkara itu. Dan kita nak kalau ada kita nak laporan atau buat report polis dan sebagainya. Begitu juga soal penukaran kampit yang dikatakan berleluasa. Kita cek di tempat yang diviralkan itu. Tidak berlaku. Begitu. Benarnya apa yang berlaku ialah stok lamanya. Yang telah lama maka dipindahkan kepada kampit-kampit baru di kilang itu. Tapi kalau kami tak tahu ada perbuatan itu sila laporlah. Kita akan bertindak dengan apa yang kuasa yang ada kepada pihak kementerian dan juga kuasa yang ada kepada PDRM. Dalam padi itu beliau turut memaklumkan bahawa stok bekalan beras tempatan di pasaran masih mencukupi dan berharap agar orang ramai tidak melakukan pembelian panik yang hanya akan menyebabkan berlakunya kekurangan bekalan di pasaran. Menurut beliau, KPKM kini sedang melaksanakan beberapa langkah intervensi meredusi Lembaga Pertubuhan Peladang LPP dan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA bagi menampung bekalan beras selain memastikan negara dapat menghasilkan padi dalam jumlah yang lebih banyak pada masa hadapan. Beliau ditemui selepas menghadiri program Assalamualaikum di TV Al-Hijrah pagi tadi. Dan ini pula susulan insiden ancaman bom di Bank Negara Malaysia BNM semalam. Polis akan bekerjasama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC dan Cyber Security Malaysia CSM bagi menjejak sumber email berhubung insiden berkenaan. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Alauddin Abdul Majid berkata satu kertas siasatan telah dibuka mengikut Seksyen 507 Kanun Kesiksaan bagi mengenal pasti pelaku. Menurut beliau, buat masa ini polis belum mengenal pasti individu yang menghantar email berkenaan. Dalam kejadian semalam kaki tangan BNM gempar selepas menerima satu email mengenai ancaman bom pada tiga petang. Namun pemeriksaan hampir dua jam oleh unit pemusnah bom polis diraja Malaysia PDRM mengesahkan ancaman tersebut tidak benar dan pusat kewangan negara itu disahkan selamat Laluan Lebu Raya Pantai Timur 1 atau LPT1 di kilometer 117 yang ditutup akibat berlaku kegagalan cerun pada 10 September lalu dibuka mulai 6 petang tadi. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalinggi berkata kerja-kerja pembaikan yang dijadual mengambil masa 14 hari bermula September lalu telah berjaya disiapkan hanya dalam tempoh 8 hari. Menurut beliau, penyiapan lebih awal ini susulan kerja-kerja ditapak oleh pihak konsesi yang dilaksanakan secara insentif antara 16 hingga 24 jam. Saya pun bertanya kepada pakar-pakar kerja-kerja awal ini adalah yang terbaik. Dan akan ada lagi kerja-kerja yang secara untuk mengenai masalah ini yang secara lebih kekal. More permanent measure iaitu sedang uh, di apa dibincang dan uh, kajian sedang dijalankan mana uh, sistem yang terbaik nanti ya kita akan pastikan keselamatan dan keselesaan pengguna jalan raya. Nanta Linggi berkata demikian ketika melakukan tinjauan kerja-kerja yang dijalankan di lokasi kejadian pagi tadi. Tambahnya mendapan di laluan tersebut dikenal pasti berpunca daripada kegagalan cerun tambahan bagi projek tebatan banjir di kilometer 117.8 hingga 117.9 di LPT1. Kementerian Kerja Raya juga komited menambah baik infrastruktur seperti tebatan banjir dalam usaha menjadikan laluan yang selamat, selesa dan lancar kepada pengguna lebuh raya menerusi kempen Mai Jalan. Lebih 23,000 kes penceraian dilaporkan pada tahun 2021 yang melibatkan pasangan muda bawah 30 tahun. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokta berkata, angka tersebut dilihat membimbangkan dan sedikit sebanyak memberi kesan kepada institusi kekeluargaan Islam. Bagi membendung masalah tersebut, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia (JAKIM) bersama Jabatan Agama Islam Negeri menggalakkan pasangan bermasalah untuk menyertai kursus pasca perkahwinan bagi menyelamatkan bahtera perkahwinan tersebut. Jelasnya, meskipun pihaknya tidak mewajibkan untuk orang ramai menyertai kursus berkenaan seperti kursus pra perkahwinan, namun ia sedikit sebanyak dapat membantu pasangan untuk menyegarkan semula keharmonian rumah tangga kadang bila dah uh, tempoh lama perkahwinan itu, dia pun dah lupa kadang tanggungjawab tu semua kan. Itu hubungan tu mungkin dah renggang. Jadi uh, salah satu objektif dia lah untuk cari jalan uh, melalui kursus tadi itu bagaimana nak uh, memperkukuhkan lagi hubungan suami-isteri itu. Tambahnya setakat ini penyertaan oleh pasangan bermasalah agak memberangsangkan dan menemui jalan penyelesaian untuk menyelamatkan perkahwinan masing-masing. Ya berikutan rata-rata pasangan muda kini sering bermain dengan emosi dan mahu bercerai kerana alasan yang remeh. Jelas beliau lagi dari sudut Mahkamah Syariah pula wujud jawatan kuasa pendamai di bawah Inakmen Keluarga Islam untuk membantu kesemua pasangan yang membuat permohonan cerai agar dapat berdamai semula. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan majlis perasmian persidangan serantau kekeluargaan Islam 2023 dengan tema kesejahteraan ummah bermula di sini di Putrajaya petang tadi. Antara negara yang menyertai persidangan tersebut adalah Indonesia, Brunei dan Singapura. kisah Nur Iman gamit perhatian Alhamdulillah bertemu kembali penderitaan adik Nur Iman Muhammad Sabri yang dilahirkan dengan ketumbuhan sehingga menutup separuh mukanya mendapat perhatian ramai selepas kisahnya disiarkan TV Al Hijrah baru-baru ini Turut bersimpati dengan nasib kanak-kanak berusia setahun enam bulan itu ialah usahawan selebriti Ahmad Iqbal Zulkifli yang meluangkan masa berkunjung ke rumah keluarga Nur Iman di Jertih Terengganu. Menurut Ahmad Iqbal, hatinya terdetik untuk menziarahi dan membantu Nur Iman kerana tidak mahu berasa menyesal di kemudian hari jika terlepas peluang menghulurkan bantuan kepada keluarga Nur Iman. Jadi untuk adik Iman ni besar harapan saya sebab kita yang tak diuji macam ni kan dan bayangkan kalau ini anak kita, adik kita yang mengalami perkara yang sama. Kita tak ada anak yang cacat, adik yang macam ni. Jadi kita bersyukur. Jadi sebagai tanda syukur, tolonglah itu saja. Walaupun sedikit, benda tu akan jadi banyak bila kita semua bersatu. Dalam parti itu, bapa kanak-kanak tersebut Muhammad Sabri Arifin 29 tahun menzahirkan rasa terharunya kerana usahawan selebriti tersebut sudi berkunjung ke rumahnya bagi lebih memahami penderitaan dilalui keluarganya itu. Rasa ber, eh, berbesar lah dengan kehadiran dia ni tak dijangka. Dia sudi mari tengok anak kita dengan keadaan begini lah. Hmm, memberi semangat lagi. Lepas tu dia pula selebriti kita pun. Malah macam tak terfikir pun kata dia ni nak mai. Sementara itu, pertubuhan bukan kerajaan NGO Yayasan Ikhlas turut menzahirkan keprihatinan mereka dan berjanji untuk membantu keluarga kanak-kanak terbabit. Pengurus cawangan Yayasan Ikhlas, Hasrik Hafizi berkata, pihaknya akan meneliti untuk memberikan bantuan kepada Nur Iman sehingga dia sembuh meskipun akan mengambil masa yang lama. Saya difahamkan daripada penjelasan doktor, Adi Iman ini sehingga umur 12 tahun akan menjalani siri-siri rawatan susulan sehingga betul-betul pulih jadi kita doakan dan kita marahkan sumbangan dan juga bantuan daripada orang ramai untuk sama-sama membantu adik Iman semoga dapat menjalani kehidupan seperti kanak-kanak yang normal insyaAllah Berita Al-Hijrah baru-baru ini menyiarkan kisah adik Nur Iman yang terpaksa bernafas melalui lubang yang ditebuk pada lehernya dan sakit ini telah melalui empat pembedahan bagi membuang ketumbuhan dan membaiki wajahnya Orang ramai yang bersimpati dengan nasib adik Nur Iman boleh menyumbang menerusi ekam Maybank Yayasan Ikhlas bernombor 5628-3463-6228 atau imbas QR Code yang tertera. Kaedah permanian beradas atau artificial insemination AI digunakan sebagai salah satu cara untuk membiak hidupan liar yang sedang diancam kepupusan termasuk populasi harimau Malaya. Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad berkata langkah ex situ yang dilaksanakan Jabatan Perhilitan itu bertujuan membantu haiwan terbabit yang ada di antaranya tidak dapat membiak secara semula jadi pembiakan ini bukan mudah lah secara artificial insemination tu. Tu mungkin ada beberapa soal sains lah dan juga uh, saya dimaklumkan juga sebelum ini ada masalah penyakit penyakit tertentu yang dialami oleh harimau yang juga menjejaskan. Uh, kemampuan mereka untuk untuk membiak lah. Yang itu mungkin uh, nanti KP Perlitan boleh bagikan butiran. Uh, tetapi Benda ni uh, terus-menerus diusahakan lah. ya, sebab kita tahu teknologi berubah. Ya. Kita berharap mungkin uh, dalam satu ketika nanti, sebagaimana haiwan-haiwan lain juga, uh, harimau malai dapat kita biarkan secara artificial uh, insemination. Menurut Nik Nazmi ketika ini harimau malaya gajah asia tapir beruang matahari dan seladang merupakan antara spesies yang kritikal diancam kepupusan katanya selain AI beberapa pusat konservasi turut diwujudkan sebagai langkah in situ mengawal spesies yang terancam Rondaan Biodiversity melibatkan Jabatan Perhilitan Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Komuniti Orang Asli juga antara kaedah yang dibuat bagi menghalang haiwan terancam mengalami kepupusan. Beliau berkata demikian kepada media selepas sesi lawatan yang dipertuan agung Sultan Abdullah Riyanyatuddin Al-Mustafa Bila Shah ke Pusat Menyelamat Hidupan Liar Kebangsaan NWRC di Sungai Tanjung Malim hari ini. Keberangkatan Seri Paduka diiringi Sultan Pirat Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah dan pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah. Pada lawatan sulung ke MWRC itu, Baginda berkenan melepaskan burung murai batu hasil rampasan yang telah selesai kes dan tiba masa dilepaskan semula ke habitat asal. Seorang penunggang motosikal yang berempuh anggota penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ ketika sekatan Jalan Raya SJR di Port Dickson ahad lalu dijatuhkan hukuman denda RM5,000 atau penjara 3 bulan sekiranya gagal membayar denda. Majistret Mahkamah Port Dickson Uthman Abdul Ghani menjatuhkan hukuman itu selepas tuduh Nur Khairul Azwa Azizi, 25 tahun, mengaku bersalah selepas pertuduhan dipacakan terhadapnya mengikut pertuduhan tertuduh dengan sengaja telah menghalang tugas penjawat awam iaitu anggota pengawas JPJ Muhammad Nur Hakim Muhammad Razif daripada menjalankan tugas di lokasi kejadian. Tertuduh yang juga bekas pengawal keselamatan itu didakwa melakukan kesalahan tersebut pada 17 September lalu kira-kira jam 11 pagi di kilometer 28 Lebuh Raya Seremban Port Dickson. Berikutan itu tertuduh dihukum di bawah Seksyen 186 Kanun Kesiksaan. Video kejadian rempuhan itu sebelum ini turut tular di media sosial dan akibat kejadian, anggota terlibat terpaksa dibawa ke Hospital Port Dickson untuk mendapat rawatan sebagai pesakit luar. Ketua Polis Daerah Port Dickson, Superintendent Aidy Muhammad memaklumkan tertuduh turut mempunyai 8 rekod membabitkan dadah dan jenayah selain tidak mempunyai lesen memandu serta cukai jalan tamat tempoh sejak 2012. Bangunan tadika di Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Tukau di Jalan Bakam Miri Musnah dalam kebakaran pagi tadi. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Pelamat Malaysia JPPM Sarawak, Hendry Ardiman Shah berkata pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian tersebut pada jam 6.18 pagi. Menurutnya tujuh anggota dari balai bomba dan penyelamat BBP Miri Sentral dikejarkan ke lokasi sejurus menerima panggilan kecemasan berkenaan. Setibanya di lokasi didapati kebakaran membabitkan sebuah bangunan praskola jenis struktur kekal satu tingkat. Kebakaran memusnahkan sebahagian bangunan berkenaan. Insiden ini bagaimanapun tidak membabitkan sebarang kecederaan. Siasatan lanjut masih dijalankan oleh bahagian forensik kebakaran bagi menelapasti punca sebenar kejadian. Baik, media memainkan peranan penting dalam usaha memerangi rasuah di negara ini. Ketua Pusuruh Jaya Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Az Baki berkata ia juga selaras dengan peranan media sebagai penghubung antara pemerintah dan rakyat yang membolehkan maklumat mengalir secara dua hala. Kuasa media pada saya sebagai tunjang keempat ataupun fourth pillar in a democracy mampu memantau, memantau, mendidik dan memberi amaran malah mendedahkan kepicangan ataupun salah laku yang berlaku dalam kerajaan dan juga masyarakat. Justru katanya kuasa media mampu mewujudkan persepsi baik positif mahupun negatif serta mampu mengalih atau menumpukan perhatian terhadap individu ataupun sesuatu isu. Tambahnya media juga mampu menaikkan atau menjatuhkan sesebuah organisasi dengan pelaporan yang disampaikan kepada halayak. Beliau berkata demikian dalam ucapan sempena majlis malam anugerah media SPRM 2022 yang diadakan di Putrajaya malam semalam. Majlis ini bertujuan memberi pengiktirafan terhadap laporan media berkaitan تن SPRM dalam media cetak dan media elektronik. Jaringan kerjasama antara pemain industri penyiaran perlu dilaksanakan bagi memantapkan lagi industri itu terutama dalam berdepani gelombang teknologi media. Hasrat itu antara perkara yang dizahirkan merusi kunjungan Sarawak Media Group ke TV Al Hijrah hari ini. Pertemuan selama kira-kira 2 jam bermula 2.30 petang tadi itu antara lain bertujuan melihat perkembangan TV Al-Hijrah bermula sejak awal penubuhannya sehingga mampu berkembang dan bertahan selama hampir 13 tahun walaupun dengan kapasiti yang sederhana. Ia juga boleh menjadi panduan kepada TVS untuk membina kandungan yang lebih kreatif serta mampan. Di dalam dunia yang penuh mencabar ketika ini terutamanya ketika ad-dex ataupun ad-spend untuk TV semakin mengecil um session session televisyen session session televisyen terus mencari ruang dan peluang untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak untuk memastikan kos kita dapat di mungkin dikurangkan uh, kos penerbitan tersebut dapat dikurangkan um, dan kita juga berbincang berkenaan dengan beberapa peluang untuk kita terokai di masa hadapan jadi tunggu dan lihat apakah peluang tersebut apakah ruang tersebut untuk kita bekerjasama dengan TV Al Hijrah tetapi lawatan tersebut um Lawatan tadi uh, adalah sangat uh, in a very positive mood dan juga in a very good uh, big hearted way for both stations to look at opportunities for us to move forward. Beliau ditemui selepas mengadakan sesi pertemuan bersama pengurusan TV Al Hijrah yang dihadiri 14 wakil terdiri daripada ahli lembaga pengarah dan pengurusan dari Sarawak Media Group. kanak kanak maut ditimpa tembok ketika berwuduk. Secara, seorang kanak-kanak lelaki maut dihempap tembok di sebuah masjid. Sebelum kejadian Giansep Chewan Ardani 8 tahun sedang mengambil wuduk bersama seorang lagi rakannya untuk menunaikan solat. Kejadian berlaku di sebuah masjid di Lubuk Minturun, Sumatera Barat, kira-kira 3 -kira petang Isnin lalu. Dalam rakaman kamera lita tertutup yang tular di media sosial sejak semalam, menunjukkan sebuah motosikal ditunggangi seorang individu tiba-tiba terlanggar tembok di tempat kedua kanak-kanak itu mengambil wudhu. Tembok itu kemudian runtuh di atas kepala Gian, manakala rakannya berjaya mengelak bongkah konkrit itu. Gian dikejarkan ke hospital sebelum disahkan meninggal dunia akibat parah pada bahagian kepala dan kehilangan banyak darah. Polis mengesahkan insiden membabitkan motosikal Yamaha Mio Sporty. Bagaimanapun, siasatan lanjut sedang dijalankan. Sementara itu, seorang pentadbir masjid Desriadi memberitahu media tempatan bahawa penunggang motosikal yang merupakan pelajar berusia 13 tahun hilang kawalan ketika melakukan aksi freestyle. Sekian untuk malam ini, saya Nazira Syaringat dan jurubahasa isyarat Azlina Muhammad Isa satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.